Hujan hari ini. Jom kita pergi ambil daun bayam lah. Ini kita makan daun bayam. Ambil kacang panjang. Monyet punya kerja ni. Kau jaga kau monyet. Bayam pun dah boleh makan. Hari ni kita goreng lah bayam. Ulat-ulat pun dah banyak ni. Baik-baik kita yang makan daripada dia makan. Sebab tanaman aku ni aku memang tak letak racun. Tak letak racun. Belum terfikir nak letak racun. Lebih baik kita makan yang fresh-fresh lagi. Yang organik. Bayam ni bayam organik ni tak ada. Tak ada racun serangga. Tak ada racun serangga. Sebab tu banyak benih-benih ulat ni. Nampak? Banyak ulat. So, pokok ni aku tak cabut. Sebab dia akan naik daun yang baru. Okay, kalau dekat kedai-kedai pasar raya tu, dia orang akan cabut lah. Dia orang akan cabut. Sebab nak nampak cantik lah pokok sebatang-sebatang. Okay, ni aku akan potong sajalah daun dia. Lepas tu kita boleh menggoreng. Ayam ni sedap ni makan, goreng. Adik suka makan adik? Tahu. Tahu. Kita makan sayur bau kita sihat. Sebab dia kaya dengan zat besi. Sayur bayam ni. Bagus. Kita goreng, letak bawang sikit, bawang putih, iris cili, ikan bilis. Tak minyak, kita goreng. Memang best. Nak sedap lagi, kita letak apa tu? Udang kering. Ho! Memang padu lah kalau letak udang kering. Tak percaya, adik try. Sekejap lagi abang buat. Memang padu. Yang atas dah ni kita biarlah sikit bagi dia bernafas untuk dia tumbuh yang baru tu, pucuk-pucuk baru. Nampak? Daun bayam. Yang dah terlampau banyak makan ulat tu tak payah ambil lah. Dekat dalam ni ada lagi adik. Ada lagi dah bayar. Okay. Zahidah pun ada. Kita akan goreng sayur bayam hari ni. Hida kena makan. Oh, zat besi bertambah-tambah. Pokok tomato ada sini lah. Tengok. Boleh tengok. Pokok tomato pun dah jatuh dah. Dah bunga dah tu. Dah berbunga dah pokok tomato tu. Oh, nampak bunga dia. Nanti dia naik lah tomato tu. Nanti dia naik tomato. Kita biar dah lah. Ayam ni pun dah cukup dah. Kita biar naik. Lain kali kita boleh makan lagi. Yang ni biar dulu. Badi ni dah kena gigit dah. Mana? Banyak. Kenapa? Oh, ni ulat makan? Ya. Tak apa, ulat makan tak apa. Maksud dia, pokok ni tak ada racun. Sihat untuk kita makan. Kalau ulat boleh makan tu, maksud dia kita boleh makan. Jadi kalau daun-daun yang jual kat pasar raya tu,
ulat tak makan kita nampak comel, cantik, bersih je. Itu maksud dia letak racun banyak, ulat tak lalu makan. Maksud dia bila ulat tak nak makan tu maksud dia bahaya. Tu maksud dia. Kalau ulat pun takut nak makan, dia bahaya. Nampak ni? Ulat bila makan, dia buang najis-najis dia kat sini. Tu nampak najis-najis ulat tu. Kalau najis tak boleh makan, Ban. Najis dia tak boleh makan. Kita kan kena basuh dulu. Kita akan basuh dulu. Kita akan basuh dulu dia nanti. Tapi kalau... ni yang dah besar. Mana? Ni bukan. Ni pokok bendi. Ni kacang bendi. Nampak kacang bendi baru nak naik dah ni. Tuh, tuh. Nampak. Bendi. Ni bendi. Bukannya pokok ayam. Daun dia besar. Syah? Oh, Syah. Abang potong sayur dulu tengok ni. Sayur bayam tadi abang ambil kat belakang. Kita basuh. Okey, ni kari udang. Tadi sebelum petik bayam tadi, saya dah masak lebih awal lagi lah kari udang ni. Okey, insyaAllah next time kita buat tutorial resepi macam mana nak buat kari udang sempoi yang macam ni. Kita guna udang yang lebih besar lagi lah lepas ni. Okey, thank you. That's enough. Thank you very much. Let have a try. Okay, kejap lagi nanti abang bagi. Macam nak ada kuah putih ni juga. Kuah putih juga. Okay. Macam nak yang kuah sayur bayam putih ni. Memang menyelerakan. Memang sedap. Sedap. Sangat-sangat sedap. Aisyah tak nak udang. Aisyah tak nak udang? Aisyah tak nak udang? Aisyah nak nasi kuah gula. Okay. Udang? Sayur bayam yang kita tanam hari tu. Yummy. Alhamdulillah tadi bayam yang saya petik tadi tu
daun-daun bayam tadi tu bolehlah guna untuk makanan untuk sayur-sayur hari ni lah. Jadi saya galakkanlah pada teman-teman, sahabat-sahabat semua yang berminat dalam cucuk tanam ni, boleh mencuba cucuk tanam di kawasan halaman rumah sahaja. Okey, sahabat-sahabat semua, semoga kita berjumpa lagi di channel Adik Lin. Assalamualaikum, bye-bye.